Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat sekalian, alhamdulillah pada hari ini kita dapat ya sekali lagi walaupun ustaz pun agak terkejar-kejar sikit hari ini ya, tapi alhamdulillah ya masih diberikan peluang ya untuk sama-sama kita apa ma, apa mempelajari ya apa ini bahasa Al-Quran. Dan Insyaallah Ustaz akan share lah macam biasa. Buku yang kita pakai adalah buku Arabic Grammar lah, ya. Yeah. Dan buku ni adalah buku antara buku utama lah, ya, yeah, yang kita guna, especially untuk dia punya perbincangan tata bahasa, ya, yeah. grammar dia. Jadi apa ni kalau kita boleh sambung, ya, yeah. ingat lagi pada minggu lepas apa subjek yang kita sentuh, ya? Yeah. Kalau ingat lagi kita sudah selesai Bercerita tentang apa, ya, yeah. tentang eh uh, i'rab ya ataupun kita panggil apa aerob declension ya ha, kita dah selesai tentang aerob ya i'rab berada di mana ya i'rab berada di mana tu ya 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 ustaz akan cuba share share screen belum ni ya. Okey. Jadi pada minggu lepas kita selesaikan lesson 5, i'rab of noun, al-i'rab ya. Yeah. Mm -hmm. uh, dan kita akan kita masuk kita, kita. Terakhir musab berapa minggu lepas? Siapa yang tanda minggu lepas? Minggu surat berapa kita terakhir? Sebelum kita tamat tu minggu lepas, minggu surat berapa? Ya. Yeah. Kak Jamaliah, surat Kak Abidah, ya. Faham. 69 69 ya. Yeah. Ha, particles of various origin ya. Yeah. Ha, jadi kita hari ini sentuh pada lesson yang ke-11 ya. Yeah. Some particles of various origin. Muka surat 69. Ha, jadi mari kita sama-sama tengok. Muka surat 69. 69 ya. Yeah. Sudah berada pada muka surat 69. Sekejap ya, saya ijaz ya. Yeah. lagi. Jadi kita sudah mula tengok ya apa ni partikel yang pertama ya. Partikel yang pertama tu tentang apa ya? Ingat lagi siapa ingat? Ya, mula-mula kita bincang apa dia ya. Ha, tentang lam, lam, tak, mula, lam. Tidak. ya. Lam al-ibtida ya. Ha, ataupun lam yang digunakan uh, di apa? di awal ayat ya. Ha, jadi kita ada subjek ya. Ha, jadi yang berada di depan subjek tu ya contoh yang kita telah bagi pada minggu lepas ya bismillahirrahmanirrahim ya walazikrullahi akbar ya walazikrullahi akbar ini diambil daripada surah yang ke-29 ya surah 29 adalah surah al-ankabut ya ayat 43 ya a'udzubillahi minasyaitanirrajim ya cuba beri perhatian sekali lagi walazikrullahi akbar jadi asalnya ayat ni adalah zikrullahi akbar Ya, yeah, wow dengan lam ni adalah partikel yang ditambah masuk ke dalam ayat tu. Asalnya zikrullah, ya yeah, zikir maknanya mengingati, ya yeah, remembering Allah Subhanahu Wa Taala itu, ya yeah, is the greatest thing in life. Ya, yeah, akbar. Akbar maknanya paling besar, ya yeah, the greatest, greatest of what? The greatest thing in life. Jadi kita sebut zikrullah. Tapi kalau kita nak memperkuatkan makna dia tu, maka kita tambah huruf lam di depan. Ya, yeah, dan lam di sini bukan bukan apa bukan preposition ya ha, dia bukan preposition sebab kalau dia preposition ya dia akan menyebabkan zikru tu berbaris kasrah ya sebab preposition kalau dia masuk ke dalam apa ni apa kalau dia datang sebelum daripada noun sebelum daripada subjek sebagai contoh dia akan menyebabkan ya barisnya di bawah ya ha, contoh kita kata min kan ila an ala yang sembilan tu lah ya Ha, tetapi lam di sini dia bukan preposition. Ya, dia adalah dia panggil lam al-ibtidak. Ya, ha, ataupun kita panggil lam apa tu? Ya, lam yang masuk untuk untuk menunjukkan kepada kepada kepentingan benda tu. Ya, ha, dia panggil apa ni? Emphasis sebagai contoh. Ya, ha, boleh juga dengan makna emphasis. Walaupun ya kadang-kadang tidaklah begitu tepat. Ya, ha, tapi eh, dia memang ya berada sebelum daripada daripada apa? Ya, daripada apa ni isim ni ya, ataupun noun ya contoh zikru kan zikrullah kita dah sebut zikru adalah noun yang pertama first noun Allahi adalah second noun jadi zikrullah ya maknanya mengingati Allah perbuatan mengingati Allah ya itu adalah akbar sangat penting dalam hidup kita ya apa saja kita buat kita kena ingat Allah walaupun kita buat perkara dunia ya contoh kita masak contoh kita ingat Allah maknanya baca bismillah ya tahu bahawasanya apa yang kita nak masak tu kerana Allah Ya, mudah-mudahan bahan yang kita guna bahan yang halal, proses penyediaan pun ya according to syariah, ya. Ha, jadi maknanya dalam dalam apa dalam amalan kita tu, ya kita sentiasa kaitkan ya perbuatan tu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila ya kita nak nak apa kita panggil ya kita nak letak ya dia punya apa dia punya lam kita letak lam depan pada zikru tu depan pada first noun Walazikrullah ya ha, dan indeed sesungguhnya mengingati Allah itu adalah perkara yang sangat penting. Ha jadi kita nak kuatkan apa ni makna dia kita tambah lam depan. Wow, di sini adalah wam untuk apa ni kita panggil untuk menyambung ayat. Ya kerana ayat 43 didahului oleh ayat 42. Jadi bila kita nak join kan dia kita nak tambah ya ha kita letak wow di hadapan ya. Ada soalan apa-apa sekarang ni? Kita dah pernah sebut pada apa ni minggu lepas ya, ikutlah Tuan-tuan dan puan-puan ada apa nak tanya Silakan Ada apa nak tanya Ada apa Silakan Bagi bagi yang mula-mula baru ikut hari ni ya, Kalau ada soalan silakan Dekat chat ada apa tu Ya, muka surat 69, okey, tak ada apa, ya. Tuan-tuan, kalau ada soalan, silakan. Ya, peringkat awal, lam tu lam apa? Lam tu kita panggil lam apa tu ya ha lam untuk untuk ya kita panggil untuk m em, untuk emphasize ya ha jadi dia ada makna penegasan dekat situ ya dan ya dan indeed sesungguhnya mengingati Allah itu adalah satu perkara yang besar ya ha jadi lam ini ya jangan dikonfusekan dengan preposition lam ya ha macam kita kata lillahi bagi Allah jadi kalau kita kata bagi Allah lam tu ya yeah, dia jadi sebagai preposition di bawah untuk Allah tu lillahi lillahi ya yeah? ha ini bukan lillahi ini adalah apa ya yeah, ini adalah begitu panggil ya yeah, ini adalah lam dengan makna apa lam dengan makna untuk kita apa mempertingkatkan ya yeah? dia punya makna dia tuan-tuan ya yeah? ha, itu maksud dia yeah? suara ustaz okey ya yeah? boleh dengar eh yeah? Boleh. Okey ya. Yeah. Okey ya. Yeah. Balik pada kita punya perbincangan. Ada apa-apa? Kalau ada soalan sedangkan ni. Ya. Yeah. Kalau ada silakan. Ada tak ada? Tak ada ya? Yeah. Kalau tak ada kita tak teruskan ada. lah. Jadi kalau tak ada kita teruskan. Ya. Yeah. Apa perbincangan kita? Perbincangan kita tentang hmm. apa tuan-tuan ya? Yeah? Perbincangan kita adalah tentang apa ni? Alam ha, lam al-ibtidak. Ya? Yeah? Ha, ini semua adalah partikel juga. Dia masih partikel. Tapi dia bukan partikel preposition. Bukan. Ya? Yeah? Tujuan dia adalah untuk penegasan. Ya? Yeah? Ha, bukan untuk menyebabkan apa ni, first noun untuk berbalik bawah. Bukan. Ya? Yeah? Ha, jadi di sini dia sebut. This lam is not to be confused with the preposition. Ya? Yeah? Li. Which has a kasrah. Bukan. But takes a fatahah. When prefix. to a pronoun. Ya? Yeah? Ha, Jadi. Contohnya kita kata lahunna. Ya lahunna. Ya ha, ini semua adalah untuk lahunna bagi mereka perempuan. Laha baginya perempuan. Laka bagimu. Lahu baginya lelaki, ya. Ha, jadi semua ni merujuk kepada lam preposition. Tapi lam yang kita belajar adalah lam untuk menunjukkan kepada kepada makna apa, ya? Kepada makna emphasis, ya. Jadi lam yang tidak, ya, doesn't change the ending of the muktada. Ha, dia tak dia tak menukar. Contoh, ya asalnya zikrullah ya ustaz highlight kan zikrullah zikru doma bila masuk lam dia tak tukar zikru tu tetap la la zikrullah akbar tetap dia tidak mengubah ya, ya, dia tidak mengubah ending ya ha, muktada ataupun apa kita panggil ya dia punya apa dia punya subjek tu ya la la apa la baitaka ajmal ya, contoh la baitaka dia tak mengubah ya yeah, more beautiful now if we want to use inna also in the sentence then the lam has to be shifted to the khabar maknanya kalau kita nak guna inna sesungguhnya ya yeah, inna sesungguhnya kita letak di depan inna contoh tadi kan ya yeah, wala zikrullah yakbar ya yeah, ha, contoh lam ini kita nak guna untuk menunjuk pada makna sesungguhnya tapi katalah lam ni kita buang kita ganti dengan inna sesungguhnya Maka lam tu kita tak boleh buang, kita kena bawa pergi ke akbar tu. Jadi inna zikrallahi la akbar. Ha ada lam dekat belakang. Ya, kita kena kita kena tukar kedudukan dia. Ya, jadi bila kita tukar kedudukan dia, baru kita nampak ya. Ha contoh di bawah ni ya, surah yang ke-37 surah as-Saffat. Inna ilaha hakum la wahidun. Ya, asalnya inna tak ada. Ya, tuan-tuan dan puan-puan bagi perhatian. Asalnya inna tak ada. Asalnya lam duduk depan. La ilah hukum. Ya, ha. hak ni pun domah. Ya, asalnya ilah hukum. Asalnya ilah hukum. Hak tu domah. Pasal dia jadi, dia jadi apa? Dia jadi subjek. Tetapi bila masuk, bila masuk inna, dia jadi ilah. Ya, inna ilah ilah hukum, Ya, ada berubah dah. Sebab ina mengubah. Tapi kalau lam tak mengubah. La ilah hukum. La ilah hukum. Wahidun. Bila masuk ina di depan. Maka lam yang di depan tu. ya, Kena tukar pergi ke khabar dia. Khabar ni maknanya dia punya predicate. Jadi sekarang ni bukan lam duduk di depan ilah. Tapi lam duduk di depan wahidun. Jadi maknanya kita transfer dia. ya? Nah, jadi itu, itu maksud dia tadi. Jadi kalau kita guna ina. Ya. Bila kita nak guna inna dalam ayat yang sama, maka lam itu has to be shifted to the khabar. Ya, yeah? ha. as to particle of emphasis cannot come together. Jadi kita tak boleh kata inna la zikru. Tak boleh. Inna la zikru tak boleh. Kita nak kena pilih salah satu. Nak pilih inna ataupun la. Kalau la, la zikru. Tapi kalau kita pilih inna, inna zikra. Ya, yeah? kena ubah dia punya baris. Sebab inna mengubah baris. Lam dia tidak mengubah baris. Ya, kalau lam tu adalah lam al tidak Ataupun kita panggil lam yang digunakan untuk menunjuk pada mana empe. untuk menunjuk pada mana emphasis. Ya, ha, jadi di sini nampak jelas ni. Contoh 37 ni. Ya, muka serat 69. Tengok contoh 37 sekali lagi. Inna ilahakum la wahidun. Asalnya lam dekat wahidun ni. Asalnya di depan ilah tu. Ya, tapi sebab kita guna inna dekat depan. Maka lam tu kita kena bawa dia pergi kepada wahidun. Jadi wahidun. Asalnya wahidun. Sekarang la wahidun. Apakah fungsi lam di sini? Masih sama. Untuk penegasan juga. Kita terjemahkan. Inna sesungguhnya ilahakum. Sesungguhnya Tuhan yang kamu sembah itu. Pastilah ianya wahid. Pastilah ianya satu esa. Ya, sebab Tuhan tak boleh lebih daripada satu. Tuhan satu. Ya, kerana dia adalah Tuhan. Kalau dia dua dan tiga itu bukan Tuhan. Itu makhluk nama dia tuan-tuan. Okey ya. Yeah. Kita dah sentuh benda ni pada minggu lepas. Ya, yeah, Kita ulang sekali lagi pada minggu ni. Kalau ada soalan silakan. Ada apa nak tanya? Ya. Yeah. Boleh tuan-tuan? Ustaz kalau yeah. ini. Inna ini dua-dua penegasan kan? Inna dengan apa? Ini. Ini tu ada ya kat belakang tu dah tambah dua dua partikel tu. Tak dia inna satu ini kan dua-dua penegasan Ustaz cakap tu. Ini tu ada ya. Ini tu hamzah nun ada ya kat belakang ya. Yeah? Dia asalnya inna juga cuma tambah ya kat belakang ya. Yeah? Dia ada dia ada ada bezalah makna kalau inna sesungguhnya kalau ini sesungguhnya saya. Ya, yeah. ini bukan tambah saya ni tak ada. Inna saja. Eh, maaf ustaz bukan ini ana ana. Ana ana ada syarat, ya. Yeah. Ha. Ana. Kalau ana tu dia duduk di tengah ayat. Oh. Fungsi okay. dia sama. Fungsi dia sama tapi dia duduk di tengah ayat. Kalau inna dia di awal ayat. Ya, ha. Kadang-kadang kita boleh guna inna juga bukan di awal ayat tetapi dia datang selepas perkataan qala. Kalau kita kata qala ha baru inna boleh. Ya, patutnya inna di awal ayat macam ni kan? Inna ilaha hakum lawahidun. Sebab inna ni awal ayat. Ya, ha katalah ya kita tak nak letak inna awal ayat, kita nak letak qala di depan. Boleh tak? Boleh. Tapi qala saja. Qala inna ilaha hakum ataupun qalu inna ilaha hakum, ya. Ha ataupun yaqulu boleh. Dia mesti dalam bentuk qala telah bersabda, telah berkata telah berfirman kalau Allah telah berfirman ya kalau nabi telah bersabda kalau manusia biasa telah berkata ya ha telah berdoa jadi kalau lepas daripada perkataan qala ataupun qalu kalau plural ataupun kalau dia present tense ya qulu ya ha semua tu boleh datang selepasnya inna selain daripada qala qalu tu tak boleh ada inna ya ha inna mesti di awal ayat melainkan kalau didahului oleh qala qalu yaqulu dan lain-lain yang yang apa yang lebih kurang sama makna dengan dia. Okey ya. Yeah? Ha jadi kalau anna anna memang di tengah ayat. Ya yeah? ha kita tak boleh kata anna ila hakum tiba-tiba je tak boleh. Dia mesti datang selepas daripada daripada perkataan lain ataupun ayat lain. Dia menyambung. Ya yeah, pertengahan ayat tu boleh. Kerana anna mesti berada di tengah. Yeah? Dia tidak berada di awal. Awal mesti inna Fungsi dia sama. Inna di awal ayat, ana, ana di pertengahan ayat. Ya, ha. macam lam, ya, lam boleh, ya. Ha. Tapi macam tadi lah, ya. Kalau kita nak letak dia di awal, ya, ha. tak boleh ada inna di depan lah. Tapi kalau nak letak inna di depan, maka lam tu kita kena bawa pergi ke wahidun tu. Masih boleh guna. Tetapi, ya, untuk sesuatu noun kita hanya boleh guna satu je, ya, yang ber, yang yang membawa makna sesungguhnya tu. Ina sesungguhnya, sudahlah, tak boleh. Ina, la, ila, tak boleh. Ina, ina saja. Kalau la, la saja. Boleh, eh? Ya? Okey. Ada soalan lain? Silakan. Ada apa? Terima kasih. Ya, yeah? yeah, sama. Orang lain ada apa? Silakan. Ya, yeah. Kak Norma ada saya... apa soalan? Ya. Yeah. Ustaz guna PDF apa, Ustaz? Saya nak buka, cuba buka. Nak cuba, saya tak ada buku teks. Oh, buku teks, ya? Ini, uh, ini pelajar baru ke? Saya selalu masuk juga tapi kadang-kadang saya saya taklah lah, baru sangat. Tapi saya untuk belajar Arab ni saya tak tak ada join sangatlah. Bila ada kesempatan je saya masuk. Oh kena daftar dengan ni lah. Kena bagi nama kepada siapa kita punya monitor. Ya apa ajar siapa. Ajar Mazidah. Ya ha, nanti dia akan share buku tu. Ya ha, kepada ni lah. Ya, siapa ni ya. Eh? Minta maaf kenalkan diri. Uh, saya Rabak Ayati yang saya itu jumpa Ustaz masa dekat Asya'ala uh, masa makan-makan hari jam raya tu. Uh, tak tak, dekat tak berbecang tu. Ramai, dekat ramai Moses, yang datang yeah. ya. Minta Ya, yeah. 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 dekat Moses tu yang saya berada masa besar, besar tu Ustaz. Yalah. Okay. Muka tak cam. Ya. Ha. Kecuali okay, ah, tunjuk ah. muka lah. Ya. Ha. Okay, okay. Nama tak ciam, ya? Okay, okay. Jadi, uh, nama Ustaz. Okay. Jadi balik pada cerita tadi. Ya kita punya apa kita punya buku ya buku yang sama ya ha cuma nanti bila daftar dengan apa ni Puan mazidah kita, dia akan share nanti ya ataupun apa ni apa ha, hubungi siapa-siapalah ya dalam grup kita ni ya ha, sebab semuanya dah ada saya pdf saya copy boleh tu saya ha, boleh bagi ah ha, okay. ha, ya, boleh bagi ah okey ya hubungi saya saya hantar whatsapp ha boleh ya tolong hubungi okay. kita punya yeah. okay, ya okey Kemudian kita baca sambung lagi ya tak habis lagi ada sikit lagi ya. Ha kita tengok pula ayat daripada surah al ankabut sama wa inna auhanal buyuti labaitul angkabut ya. Wa inna ni ayat Quran ya contoh-contoh dalam ni kebanyakannya semua adalah ayat Quran ya. Jadi maknanya dia memang sangat-sangat meraikan ayat-ayat al-Quran supaya kita nanti bila kita baca kita terus apply dia punya apa ni kaedah tata bahasa ya kita punya grammatical rule dalam tu okey kita bagi perhatian ya muka surat yang ke-70 wa inna ya tengok wa inna au hana al buyuti la baitul ankabut ya ha, jadi asalnya apa ya asalnya adalah cerita tentang tentang au hanu au hanu al buyuti la baitul ankabut asalnya wa inna ni tak ada wa inna ni tambahan ni eh? Ya, yeah, yang Ustaz highlight tu wa inna tu tambahan. Ya, yeah, dia adalah tambahan. Jadi kalau dia adalah tambahan, maknanya dia bukan ya, yeah, dia bukan ayat asal, bukan. Ayat asalnya ialah Awhanu ya, yeah, bukan awhana ni. Ya, yeah, apa sebab jadi awhana? Awhana ya yeah, kerana ada inna di depan. Ya, yeah, wow tu hanya untuk menyambung ayat saja. Ya, yeah, dia sentence connector saja. Tapi kalau inna, inna sesungguhnya itu untuk emphasize. Bila kita nak emphasize, kita letak inna ataupun la tadi kan? Ya. Yeah? Ha. Jadi inna sesungguhnya indeed. Ya yeah? sama makna dengan la tadi. Jadi bila masuk inna kita ubah auhanu kepada auhana. Sebab itu ya, yeah, kita tak gunakan inna di depan. Sebab kalau kita guna inna di depan, inna sesungguhnya kita kena ubah baris auhana, auhanu jadi auhana. Kalau kita masuk la je, ya, yeah? ha. masuk lam lam saja, kita tak perlu ubah baris tak perlu ubah baris sebab dia tidak mengubah baris inna dia mengubah baris la dia, dia dia apa dia tidak mengubah baris ya ha jadi sebab apa digunakan inna di depan ya ha apa ni ajar zainab ya pasal apa inna digunakan di depan pasal apa tak guna la di depan sebab apa apa sebab dalam ayat ni sebab apa inna tu penegasan kan ustaz betul tapi pasal apa tak guna la saja Ap, yang kita dah belajar tadi apa? Pasal apa la tidak digunakan? Inna tu sesungguhnya. La pun sesungguhnya? Tak boleh ada dua. Sa, siapa tak boleh dekat bantu? Dekat Sebab apa? Aw, awal ayat. Awal ayat. La pun boleh awal ayat? Tadi la zikrullahi akbar boleh. La pun boleh awal ayat. Inna pun oh. boleh. Tapi so dalam dekat ayat dekat ni pasal dekat apa, dekat apa dekat digunakan dekat inna? Sebab apa? Sebab apa proh raga? Sebab apa? Sebab apa inna yang digunakan bukan la di sini? Kerana cuba tengok ayat tu. Kerana apa? Tengok ayat tu sampai habis. Kerana apa? Ini sudah la terang telah lagi bersuluh ni. Sebab apa? La telah berpindah. Ah, ha, pasal la tu telah berpindah ke sini. Nampak la tu dah berpindah ke sini. Jadi bila kita guna inna, sebenarnya inna dengan la sama fungsi. Dua-dua sesungguhnya. Indeed kan? Maknanya dia indeed. Tetapi, ya. sebab apa di sini kita guna-guna inna saja? Kerana lam tu kita nak guna. Untuk hmm. yang dia punya hmm. apa? Dia punya predikat dia. Cerita dia. Ya. Asalnya hmm. awhanu al-buyut. Awhan ni maknanya. Ya. Buyut tu rumah. Ya. tapi dia dalam bentuk plural kan? Jadi nak bagi tahu bahawasanya. Rumah yang paling lemah rumah yang paling lemah ya ha, rumah yang paling lemah auhan tu paling lemah al buyut rumah ya ha, dia adalah compound noun dia compound noun bila dia compound noun auhan tu noun yang pertama jadi noun yang pertama kalau letak la di depan dia tidak mengubah baris ya mesti auhanu juga tapi bila masuk inna dia mengubah baris inna tak boleh baca auhanu tak boleh baca dengan domah kita kena baca auhana kan sebab inna dia mengubah mana masih tetap sama sesungguhnya ya yeah. ha. buyut sama sebab dia second noun bila second noun baris di bawah kasrah ya yeah. itu adalah dia punya subjek dia predikat dia apa predikat dia baitul angkabut ya yeah. ha maknanya ayat asal dia ialah rumah yang paling lemah ya yeah, adalah rumah angkabut rumah yang paling lemah tu subjek dia ya yeah. rumah rumah apa ni apa rumah angkabut atau rumah laba-laba ya yeah. spiders house itu adalah predikat dia. Ha, dia predikat. Bila dia predikat, ya, yeah, kita nak perkuatkan mana predikat tu, kita boleh tambah lam. Kita tak boleh tambah inna pula. Ya, yeah? ha, kita tak boleh tambah anna tak boleh. Dah ada inna depan, kita tak tambah anna kat belakang. Jadi caranya bila kita tambah inna di depan, kita kena bawa la di depan ke ke baitul angkabut, ke predikatnya. Asalnya la duduk di subjek, maka sekarang la dipindahkan ke predikat. Ya, jadi dua kali, dua kali emphasis dia kat sini. Pertama, emphasis dengan ina pada subjek. Dan sekali lagi, ya, apa ni, apa kita panggil? Uh, emphasis, lam emphasis berada pada predicate. Maknanya pada dua-dua tu. Subjek pun kita boleh letak apa ni, emphasis. Ya, pada predicate pun boleh letak. Dua-dua boleh. Ya, itu adalah bahasa Arab. Macam tu kaedah ni ya ada soalan silakan ya di chat ada soalan ya ha okey ni tadi Kak dekat nomah dah dapat ya buku tadi ya dah dapat kita punya sistem apa jadi rob apa tadi ya dah dapat dah ya? da, dapat ustaz dah dapat terima kasih okay. ya sama alhamdulillah terima kasih pada kita punya apa sistem nomah kita ya okey sekarang ni usah nak tanya tentang ayat ni apa apa masalah yang boleh ustaz bantu ya ha cuba tengok balik ya dekat mana dia punya subjek Subjek dia asalnya ialah Awhana al-buyut Ini subjek Kat mana predikat? Baitul angkabut ya? Sebab setiap ayat Dia ada subjek Dia ada predikat Kalau ayat dalam bentuk Dalam bentuk apa? Dalam bentuk nominal lah ya? ha. Kalau ayat tu Ayat yang bermula dengan noun Maka kita ada subjek Dan ada predikat Ya mesti ada subjek ya? Contohnya kita kata Rumah yang paling lemah adalah rumah adalah rumah labah-labah adalah sarang labah-labah. Mana rumah yang paling lemah tu apa? Subjek. Ya, yeah? ha. Rumah labah-labah itu adalah predikat dia. Ya, yeah? ha. Jadi oleh kerana ya, yeah, dia punya subjek tu duduk di depan, maka kita boleh letak inna ataupun la. Tetapi untuk predikat, kita tak boleh letak inna. Kita tak boleh letak ana ya kita hanya boleh letak lam ya ha, lam al ibtidak ataupun lam untuk emphasis jadi sebab itu pada subjek ada inna ya pada predikat ada la macam mana bacanya inna au hanu tak boleh sebab inna dia mengubah baris inna au hana inna au hana al buyuti la baitul angkabut pasal apa baitu tak berubah sebab lam bila dia masuk pada pada apa pada noun dia tidak mengubah baris. Ah ha, itu kelebihan lam tu. Ya, itu yang kadang-kadang orang tak perasan ya. Pasal apa orang tak perasan? Sebab ya, tak ada perubahan pada baris baitu tu tak ada perubahan. Bila tak ada perubahan kita kata, eh lam ni apa fungsi dia? Ah ha, kita dah tak tahu dah. Ya. Ha, sedangkan lam tu fungsi dia untuk menegaskan. Ya, sama seperti inna di depan tadi. Ya sebab tu tengok terjemahan dia. Ya, yeah, indeed. Indeed tu inna. The frailest, yang maknanya the weakest of the house is the spider's house. Kalau bahasa Inggeris, kita tak nampak penambahan la tu. Tak nampak. Ya, yeah. bahasa Arab, nampak. Ya, yeah, ada penambahan. Dan sesungguhnya, rumah yang paling lemah itu, sesungguhnya adalah rumah. Ya, yeah. rumah apa? Rumah ataupun sarang, labah-labah. Macam tu cara dia, tuan-tuan. Ada apa nak tanya? Silakan. Ya. Yeah. Kak Jamaliah, okey? Kak Jamaliah? Alhamdulillah Ustaz. Okay. Okey, alhamdulillah. Ya, orang lain silakan. Ya. Haji kita ada soalan apa, Haji? Ya. Haji siapa tu tadi tu, ya? Haji apa tak nampak hari ni? Haji apa ni? Ya, nampak macam Haji Mazlan. Ada soalan Haji Mazlan? Kak Mariaton ada apa, Kak Mariaton? Ah, uh, tak ada Ustaz. Oh. Terima kasih. Boleh faham ya? Okey. Kalau boleh kita tengok ayat yang kedua pula di sini. Muka surat yang sama. Inna angkarul aswati la sautul hamir. Ya. Ha. Okey. Kak Mariatun. Cuba uh, buat ayat asal dia. Ya. Ini inna angkarul aswati la sautul, hamir ni. Ini adalah ayat yang telah di yang telah diubah. Ayat asal dia macam mana? Kalau kita inna buang inna, apa bunyi dia? Kalau buang inna apa bunyi dia? Angkaru. Angkaru, pasal apa tak baca angkara? Uh, sebab inna tu em um, inna tu yang mengubah angkaru jadi angkara. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Nah. Kemudian apa ni? Yang kedua yang dia punya apa? Dia punya predicate dia asal dia predicate. Ni predicate belakang ni. Asal dia apa ni? Saut. Kamu Saut. yeah. Sautul ya Sautul sama al lain tak bagus ada di luar kawasan ustaz. Okey, tak apa, tak apa. Ya. Sautul Al-Hamir asalnya lam tak ada kan kita buang lam tu. Sautul Hamir. Sautul Hamir, hamir. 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 ya. Yeah. Nah, jadi kita terjemahkan inna sesungguhnya angkara seburuk-buruk. Ya, yeah. seburuk-buruk al-aswad suara Lasautul pastilah Sautu suara Al-Hamir. Apa makna Hamir? Hamir makna? Hamir makna apa tuan-tuan? Hamir. Hamir adalah Kaldai. Ya, ha, Hamir tu adalah Kaldai. Eh, selalu kita sebut Himar. Oh, kalau Himar tu dia singular. Kalau Hamir dia plural. Ya, ha. jadi kita panggil dia broken plural. Ya, Himar, Ha, Ha, Min, Alif, Ra. Himar panjang. Ha, Min, alif, roh, himarun. Kalau himar, singular. Tapi kalau hamir, hamir merujuk kepada makna, makna plural. Ya. Ha. Jadi sesungguhnya, angkarul aswat seburuk-buruk suara. Daripada banyak-banyak suara, suara yang paling buruk. Suara apa? La sautul hamir adalah suara yang dimiliki oleh, oleh apa? Ya, oleh donkey. Ya, ha. oleh keldai. Ya, ha. pasal pun tak kata himar? Ya, kerana kita bukan merujuk kepada singular kita merujuk kepada semua semua himar tu ya secara umum semua himar tu bunyi suaranya adalah suara yang paling buruk Allah buat macam tu sebagai satu ujian ya ha, kepada kitalah manusia binatang tak ada masalah sebab binatang dia tak ada dosa pahala ya ha, tetapi manusialah yang ada dosa pahalanya ya supaya manusia dapat menilai Allah Maha berkuasa boleh buat apa saja bentuk ya yang terbaik pun boleh yang buruk pun boleh, yang apa saja. Dan tujuan dia untuk manusia memikirkan, ambil yang tiba. Okey, ya, selesailah. Ya. Kita dah bincang dua ayat. Inna angkaro. Ya. Kalau la, la angkaru. Kalau buang inna, buang la, angkaru juga. Al-aswat, pasal apa? Al-aswat ni baris bawah sebab dia second noun. Dia adalah second noun. Second noun, kita kena buat dia dalam bentuk baris, baris bawah, kasrah. Ya, ha, selesai. Kemudian apa lagi tuan-tuan? Ya. Kemudian, La sautu. Pasal apa sautu tak berubah jadi sauta? Kerana huruf lam di sini, dia tidak mengubah keadaan sautu. Dia tak ubah. Ya. Yeah. Alhamir, bari bawah. Sebab apa? Sebab dia second noun. Jadi dalam ayat ni, ada dua first noun, ada dua second noun. First noun-nya ialah angkaru. Kemudian second noun-nya al-aswad. First noun-nya ialah sautu. Ya, second noun-nya adalah alhamir. Jadi semua second noun bari bawah. Kalau dia dalam bentuk tritut. Triptot mananya, dia tidak, dia menerima tanwin, dia boleh letak alif lam, ya. Dan dia tidak ada masalah untuk dibariskan, berubah. Tak ada, ya. Ha, kita kata, boleh baca hamiru, hamirun boleh, hamiran boleh, hamirin boleh. Ya, aswat pun sama. Aswatun. Aswatun. Aswa, ya. aswa Aswatin. Ya, ha, aswatun, aswatin. Ha, jadi, dia punya apa kita panggil, ya, dia punya baris tu boleh. Ya, nampak macam ya dia apa? dia adalah feminine plural ya aswa dia dia plural kerana kalau singular kita panggil sautun saut wauta sautun ini singular ya hamzah saut wa alta ini adalah plural jadi kalau dia plural feminine plural dia boleh baris dua saja sama ada ya aswatu ataupun al aswati aswata tak ada ya kuasa dia adalah feminine plural feminine plural biasanya dia boleh dibariskan dua cara saja dengan doma dan juga dengan dengan kasrah boleh dua-dua ya ha. itu cerita dia ada apa nak tanya silakan kalau ada ya mana kita sudah selesai bincang tentang lam al-ibtida ataupun kita panggil sebagai lam untuk untuk emphasis ya ha. dengan makna emphasis kalau nak emphasize sesuatu kita guna lam sama ada duduk pada apa ni subjek dan boleh juga duduk pada pada predicate boleh dulu dua tak ada masalah tuan-tuan. Boleh eh? Okey, selesai. Okey, ada apa dekat chat ya? Yeah. Ya, yeah, tak ada tak ada masalah. Okey, ya. Yeah. Ustaz faham tak, Madiatun. Dia berusaha juga ya eh, untuk join kita punya perbincangan ya eh, walaupun dia berada di luar kawasan. Ya. Yeah. Ustaz nak tanya Ustaz. Ya. Yeah. Silakan. Yang perkataan yang last tadi tu Al-Hamirin tu Al-Hamir Al-Hamiri Tapi dia buat baris hmm. dua boleh ke Sebab ada Adi Islam bukan Oh tak, tak boleh tu kah? Salah tu Salah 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 Bucara ya. setak tu ha. Ha, ah, okay, okay. Jadi buang ya Al-Hamiri saja okay. alhamiri Al-Hamiri Ya Alih lam Sebab dia ada alih lam Dia tak boleh tanwin lah Kan kita kan pilih salah satu kan Sama ada nak letak alih lam Di awal ayat Eh di awal perkataan Ataupun tanwin di akhir jadi oleh kerana dia ada al maka ra di situ tak boleh tanwin. Itu salah tu. Ya, betul kan? Al-Hamiri ya eh? bukan Al-Hamirin bukan. Macam Al-Aswati sama. Ya. Dia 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 juga tidak boleh apa ni apa mengandungi tanwin kerana dia ada alif lam di depan. Okey, ada apa lain silakan tuan-tuan ya. Kita Ustaz, nak pindah pada ya. Ustaz, eh uh, maknanya kita tak boleh eh uh, tukar yang lam tu awalkan dan tambah anna di di tengah Tak boleh itu, Sebab tak ana itu. tu Ya yeah. Itu Tak boleh, tak uh, boleh. Cara bahasa Arabnya yeah. Kalau nak yeah, tambah betul. Second emphasis Mesti guna lam Tak boleh betul. guna Benda lain Tak boleh guna ana Tak boleh uh, Tak boleh guna ana uh. Ya yeah. Okay Just to okay. make sure Ya yeah, ya yeah. Jadi kalau tak ada Kita tengok yang kedua Lakin Kadang-kadang Walakin Sama je makna ni Ya, yeah, kalau lakin, ya, yeah, dengan walakin. Walakin tu mana penyambung lah. Wow tu penyambung. Ya, yeah, maknanya tetapi. It is one of the sisters of Inna juga. Ha, jadi lakin ni macam Inna juga. Maknanya bila dia masuk, dia akan mengubah baris noun tu. Inna auhana Asalnya awhanu, Inna auhana Ya, yeah, inna angkaro. Ya, yeah. ha, lakin juga kita tengok sekejap lagi. Ya. Yeah. Jadi dia sama. Sisters tu maknanya dia punya fungsi dia sama macam Inna juga. Sisters di situ. Ya, mana fungsi dia. Dia adik beradik dengan Inna ni. And at it acts like. Dan dia juga berfungsi seperti Inna juga. Fungsinya pun macam Inna. Ya. Ha. Contoh. Kita kata. Ya apa dia. Ya. Ha. Jadi apa ni. Hashimun. Hashim. Ayat ni. Ayat ni. Mula pada Hashim ya. Hashimun mustahidun. Walakin nazai dan kaslan. Ini bukan ayat Quran. Ya, ni hanya contoh yang dibawa saja. Ya, ini contoh ayat biasa. Hashim, nama orang Hashim. Ya, macam nama moyang Nabi. Ya, ha, sebab tu Nabi Nabi Bani Hashim. Ya, kerana Nabi datang daripada keturunan keturunan Hashim. Ya, ha. jadi Hashim. Ya, Hashim itu seorang lelaki nama Hashim. Allah kata, ayat ayatnya kata Mustahidun. Beliau adalah seorang yang hardworking. Mustahidun hardworking. Sebab dia lelaki kan, Hashim lah. Kalau dia Fatimah, Mujtahidatun. Ya, ada tambah tak marbutah. Tapi kalau kerana dia lelaki, tak ada Mujtahidatun lah. Dia Mujtahidun saja. Walakin akan tetapi, ha, pasal apa dia wow? Sebab dia menyambung ayat tu. Patutnya Hashim Mujtahidun. Sudah. Ayat tu dah lengkap dah. Hashim adalah seorang yang yang sangat bekerja keras. Jadi ayat Hashimon Mujtahidun adalah ayat yang lengkap. Ya, kalau kita terjemah bahasa Melayu baru kita tahu. Hashim ialah seorang lelaki yang sangat rajin. Ha. Kan ayat tu kan dah cukup dah tu. Bahasa Melayu berapa tu? Hashim ialah seorang lelaki yang sangat rajin. Tujuh perkataan. Bahasa Arab dua saja. Hashimun mustahidun. Sudah. Ya, Hashimun mustahidun. Ha. jadi kita kena tambahlah walakin sebab nak cerita orang lain pula, nak cerita Zaid pula. Walakin akan tetapi Zaidan pula ya yeah. seorang lelaki nama Zaid ya yeah. ha, tapi kita kata eh nama Zaid pasal apa Zaidan pasal lakin itu mengubah baris Zaidun kepada Zaidan pasal apa boleh tanwin pasal dia tak ada alif lam ya yeah. ha. jadi Zaidan ya yeah. walakin akan tetapi Zaidan pula kaslan seorang yang malas ya yeah. ha, kalau Hashim dia seorang yang rajin mustahidun akan tetapi walakin Zaidan Zaidan pula ya merupakan seorang yang kaslan seorang yang malas seorang lelaki yang malas jadi kaslan ya kaslanu kaslanu ya ha. dan kaslan juga tidak boleh ditanwin kalau masih ingat lagi ya nama-nama macam Osman kan nama Osman nama Sufian dia tidak boleh ditanwin ya ha. dia termasuk dalam kategori kategori Deep tot dua. Dua. Boleh boleh baris dua. Boleh dua je baris. Sama ada doma ataupun fatah. Ya. Kalau Muhammadun, tiga. Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. Kan? Dia adalah trip Mana boleh baca tiga cara. Ya. Trip mana tiga cara. Tapi kalau deep boleh baca dua cara saja. Yang pertama, kaslanu. Yang kedua, kaslana. Kaslanu kalau dia jadi subjek. Kaslana kalau dia jadi objek. Ataupun, dia dia datang sebagai apa ya ha dia datang sebagai dia datang selepas inna ya macam kita kata zaidan tadi kan ya pasal apa dibaca zaidan dibaca dengan fathah fathah domah apa ni apa kita panggil tanwin fathah kerana dia datang selepas lakin dia datang selepas lakin lakin tu apa fungsi dia fungsi dia untuk menunjukkan tetapi tetapi ada makna makna sesungguhnya tak, ya dia tidaklah mana sesungguhnya. Tapi fungsi dia sama macam sesungguhnya. <tuh> <tuh> Maknanya, dia kena di, dia kena diletakkan apa? Dia kena diletakkan tanwin uh, fathah selepas daripada walakin. Walakinah Zaidun. Asalnya kena jadi baca Zaidan. Tak boleh baca Zaidun lah. Kalau kita baca Zaidun, salah lah. Pasal kalau Zaidun dia jadi muktadak. Memang asalnya, ya kita kata Zaidun ni muktadak. Muktadak tu mana subjek? ya ha dia jadi subjek. Pas apa dekat sini macam seolah-olah dia jadi objek. Pasal dia datang selepas perkataan ya ataupun uh, apa yang kita panggil ya dia datang selepas lakin. Lakin tu partikel juga. Partikel dengan makna tetapi. Ya ha boleh tak tuan ya. Kat mana ustaz kena ulang balik? Kalau tak faham silakan. Ustaz, maaf ustaz ya. tak faham. Yang mana tak faham? Semua. Yang mana tak faham? Inilah. Ayat yang mustahidan ni. Tanpa Mana ada ambil. mustahidan? Mustahidun? Okay, mustahidun. Walakin nazaidan kaslan. Okay, cuba terjemahkan. Ter terjemahkan dulu bahasa Melayu. Try. Jangan kira grammar. Terjemahkan je. Hashim. Hashim ialah seorang lelaki yang sangat rajin. Okay, kemudian. Walakin. Tetapi. Uh, okay, Zaid, tetapi. Uh, Zaid pemalas. Zaid seorang ya seorang jugalah sebab Zaid tu kan seorang lelaki ya Zaid Zaid ya tetapi Zaid adalah seorang, seorang lelaki, lelaki, lelaki yang malas lelaki. ya ha jadi makna dari segi makna dah faham dah jadi yang tak faham dari segi apa tu dari segi baris dia Time. pasal Time. Hashim Hashim Hashimun kita tahu dah pasal apa Hashimun dia tanwin domah pasal dia jadi subjek bila dia subjek tanwin domah dia nominatif Itu, itu faham tak itu faham Ah ha, tu satu tajuk jadi kat mana entah apa yang bila dia masuk walakin zaidan tu Biasanya Kena... Zaidun asalnya Zaidun Oh Yalah memang mesti dia Mustahidun Zaidun ni. kaslan ni maksud Bukan dia dua orang ni satu Hashim satu Zaidun dia ada dua orang Hashim tu yang rajin Zaidun malas jadi ayat ni digabungkan. Dicerita dua orang, Hashim seorang lelaki yang rajin, tetapi Zaidun seorang lelaki yang malas. Kan kan dua orang. Bila dua orang, ya, yeah, kita nak banding. Ayat ni nak banding antara Hashim dengan Zaidun. Jadi bila kita nak banding, kita nak banding pula dia punya sifat berbeza. Bila banding sifat berbeza, kita kena letak walakin kat tengah-tengah. Kita kena letak walakin. Ya. Yeah? dan fungsi walakin sama macam inna juga ya walaupun dia bukan makna untuk penegasan ya tetapi dia akan menyebabkan baris pada noun itu bertukar daripada domah menjadi fathah kan zaidun kan asalnya zaidun domah tanwin domah sekarang apa dia punya apa dia punya apa kita panggil baris ya tanwin fathah kan sebab apa dia jadi zaidan pasal walakin tu duduk depan dia kemasukan walakin itulah yang menyebabkan Zaidan tu bertukar baris daripada Zaidun doma ya atanwin doma menjadi Zaidan tanwin fathah itu itulah fungsi walakin tu sama tak fungsi walakin tu macam inna sama sebab inna kan mubah inna angkaro pasal apa tak baca angkaru pasal ada inna walakin ya Zaidan pasal apa tak baca Zaidun pasal walakin mengubah bentuk dia <tuh> Boleh tak apa? Ya, boleh Ajar. Saya boleh. Aja. Ya? Boleh aja. Boleh. Okey sama. Orang lain silakan ada apa? Ada apa nak tanya silakan. Kalau ada soalan. Ada apa? Ya. Yeah. Aja apa ni? Haji apa? Haji Megat, ada apa soalan? Assalamualaikum Ustaz macam salam bodohlah. Ya, apa ni lakin dengan lakin ni ada ada masanya ada syaddah, ada masanya hmm. tak ada syaddah. Uh, e masa hmm. bila kita nak guna yang ah. ada syaddah dan yang tak ada syaddah. Hmm. Betul. Betul. Yang bangun, yang tak syaddah syadda, yang tak ada syaddah tu katanya di sini dia tidak uh, dia tidak tidak merubah baris kan. Hmm. Itu yang saya bacalah dalam ni. Okey, tak apa ya. Kita, kita jawab, kita baca, kita habiskan ya. Sebab Ustaz tak baca habis tadi. Okey ya? terjemahan kita dah clear dah. Hashim ada dua orang ya. Dua ayat tu berbeza. Kalau Hashim rajin, lawan bagi rajin malah. Jadi untuk ya menggabungkan -men dua ayat yang berbeza maknanya, kita tak boleh guna inna. Kita kena guna lakin. Ya, yeah, lakin. Ya, yeah, lakinna. Ya, yeah? ha, jadi kita dah tahu dah. Kita kena guna lakin. Pasal apa tu? Wow, Pasal dia menyambung dua ayat. Hashim is hardworking but Zaid is lazy. Lakinna yeah, is also used without the shaddah. Ha, kadang-kadang lakinah, lakinna, kadang-kadang lakin. Yeah? And in this case, it loses two of its characteristic. Ha, apa dia? Mari kita tengok. Yeah? Ha. It doesn't render the noun following it mansub. Ya, yeah, ha. contoh kita kata kalau lakin saja, ya yeah, dia tidak mengubah. Ya, yeah, ha. the wrong doers are today in manifest error. Ya, yeah. lakin az-zalimun al-yawm fi dalalim mubin. Patutnya lakin ni, kalau dia lakinna, ya, yeah, kena ubah. Ya, yeah. lakinna az-zalimin, kena ubah bentuk dia. Tapi tak, ya, yeah, pasal dia bukan lakinna. Ya, yeah. ha, itu contoh yang pertama. Ya, yeah, kita tengok lagi. Ha, nah, nombor dua. It may also be used in verbal sentence. Ha, jadi, kalau yang kita cakap sekarang ni, macam Hashim Mustahidun, ya, yeah, az-zalimun al-yawm fi dalalim mubin, kalau dia mula dengan noun ni semua kita panggil semua kita panggil sebagai nominal sentence. Ya sebab dia mula dengan noun jadi kita panggil nominal. Tapi kadang-kadang ya ada juga ayat yang datang dalam bentuk verbal. Ya ha dia dia jadi apa kita panggil dia jadi apa? Dia jadi verbal sentence. Ya verbal sentence contohnya macam nilah. Ya. Ha kita kata la yashurun. Mana ada noun? Tak ada noun. La particle untuk nafi yashurun fiil mudorek. ya yashurun ni adalah present tense mana noun dia kan tak nampak ha jadi kalau kalau tak ada noun kita guna lakin saja lakin tak ada syadah. kalau tak ada noun kita guna lakin saja kalau ada noun ya maka kita guna untuk untuk uh, apa uh, uh, lah, ya ha jadi itu je bezanya lakin untuk ya yang tak ada syadah, sukun aja lakin itu untuk verbal sentence. Verbal sentence ni dia. Apa makna verbal sentence? Maknanya sentence yang bermula dengan verb. Ya, bermula dengan verb ataupun tidak dimulai dengan noun. Itu sajalah. Kalau nominal sentence, nominal mula dengan noun. Verbal sentence mula dengan verb. Itu je beza dia. Kalau nominal sentence yang mula dengan noun, kita guna lakinna atau walakinna. Kalau dia verbal sentence, dia tak ada noun, kita guna lakin saja ya yeah. but they do not perceive walakin akan tetapi la yashurun mereka tidak menyedari ya yeah. they do not perceive ya yeah. mereka tak sedar Lakina and lakin asid to be used to rectify or amend the previous statement ya yeah. jadi maknanya nak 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 bagi tahu ya yeah. sebab orang dok ingat oleh kerana Hashim contohlah Hashim ni ya yeah. Hashim dengan Zaid Zaid ni kawan baik dia kawan baik ya yeah. memang belajar sama-sama pergi satu sekolah Ya, balik-pergi balik sekolah sama. Jadi, bila orang dapat tahu Hashim ni rajin, ya, maka orang duk ingat, oleh kerana Zaid pun kawan Hashim, pergi sekolah-balik sekolah sama, sekolah yang sama, mereka ingat Zaid pun, ya, apa ni, ya, rajin juga. Ha, jadi sedangkan Zaid tu tak rajin. Ya, jadi kita nak betulkan persepsi orang bahawasanya Zaid tu, apa ni, rajin. Maka, ya, haa, kita guna apa kita panggil lakina ataupun lakin untuk memberitahu bahawasanya ya makna zat yang yang rajin tu hanyalah apa Hashim saja ya hashi si zaid tak rajin jadi kita gunakanlah gunakanlah walakin akan ataupun lakin saja mana kalau kita guna lakin tak adalah zaidan dia jadi zaidun lah ya Hashimon mustahidun ya walakin zaidun kaslan tapi kalau guna walakina walakina jadi macam inna juga Ya, walakinna dia jadi dia jadi macam inah maknanya noun yang datang selepas dia tidak boleh didomahkan tetapi dikasrahkan, di fathahkan. Sebab itu walakinna zaidan. Ya, walakinna zaidan macam seolah-olah inna juga inna zaidan. Ya, ha. tapi kalau kita guna lakin tak ada syadah maka dia tidak mengubah baris zaid tu. Zaid tidak diubah barisnya. Ya, ha. tu cerita dia. Kalau Ustaz boleh detailkan. Haji Magat dapat ke ataupun macam mana? Ada pandangan lain? Silakan. Ya Ustaz dapat. Alhamdulillah. Terima kasih. Dapat tapi, Alhamdulillah. Okey. Tapi tengok pada contoh nombor satu tu. Mm -hmm. Dia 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 patutnya ada syabdah kan dekat non tu? Yang kat mana? Nombor satu. Ni, ni ke? Walakin Zaidan ke? Tak. La, la, lakin Oh. Ini la, tak ada la, syabdah. Cina. Ini sukun. Sukun. Sukun Ya? Ha. Kalau dia ada syadah, azolimun ni kena ubah apa baris dia, apa Haji Mekat. Oh, okey, okay. oh, okay, okey. Ha, cuma baris dia kita tak nampak non, kita tak tengok pada non kasrah, non fatah tu. Kalau kita kata hmm. lakina, asalnya azolimun, sekarang kena tukar waw kepada ya. Lakina hmm. azolimin, azolimin. Ha, tapi tapi ini ini bukan nominal sentence. Yeah. Macam mana? ini bukan nominal nominal sentence dengan ah, betul dengan, ini dengan ini mouth. ini memang nominal sentence betul ya yeah? ha, sebab yeah. lakin biasanya masuk pada nominal dan juga verbal dua-dua boleh dua-dua yeah. boleh ha tapi kalau kalau lakinah Lakinah biasa masuk kepada apa ni nominal sentence saja yeah. Lakinah yang ada syadah tu nominal tapi yeah. kalau dia verbal kalau dia lakin boleh dua-dua nominal pun boleh verbal pun boleh. Okay, sebab So okay, di sini, contoh okay. nombor dua ni, ya, yeah, dia boleh juga diguna, ya, yeah, it may also be used in verbal sentence. Verbal sentence. Ya, yeah, lakin hmm. tadi, ya. Yeah. Tapi bukan apa ni, apa kita panggil, ya. Yeah. Ha, secara umumnya biasa digunakan la lakin. Ya, yeah. Tapi kalau, ya, yeah, kita kata nak guna lakin sekalipun, dia tak boleh sebab lakinna tu syaddah tu kita nampak perubahan bila kita guna dia sebagai nominal. Kalau dia kalau dia noun baru nampak perubahan. Kalau dia tak noun tak ada bezalah. Tak ada beza. Jadi tak, tak payahlah guna syaddah untuk apa ni verbal. Ya pasal dia tak akan mengubah bentuk verbal tu. Contoh okay. kan, walakin la yashurun, katalah hmm. aji guna walakinna pun. Walakinna la yashurun juga. Tak ada beza apa-apa. Mhm. Okey, boleh. Ha. Hmm. Ya. Yeah? Ha, dan dua-dua fungsi dia untuk memperbetulkan ya statement yang dulu, ya statement yang sebelum ni. Contoh kita kata orang duk ingat Hashim rajin dan Zaidun pun rajin juga. Rupanya bukan. Yang rajin Hashim seorang. Ya, Zaidun tu malas. Jadi bila dia malas baru kita masukkan walakinna tadi ataupun walakin. Kalau walakin tak perlu ubah Zaidun jadi Zaidan. <tuh> Tapi kalau walakinna Walakinna memang kena ubah Zaidun menjadi Zaidat. Itulah cerita dia tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak penjelasan lebih lanjut boleh saja. Kak mana tak faham Ustaz bantu. Haji Megat dah okey tu. Ya. Ha. Orang lain silakan. Ya. Siapa nak tanya? Ustaz. Ustaz. Yes. Ya. Ustaz. Ustaz. Ya. Teruskan. Ustaz. dengan Az-Zolimi. Az Terus perbezaan gitu kan? Baris bawah dengan baris uh, domai bukan baris bawah wow dengan ya. Wow dengan ya, wow dengan ya. Hmm. Wow dengan ya ni kita dah bincang pada minggu sebelum-sebelum ni apa Kak robak ya. Oh ya. Saya Rabah tak, tak selesai. Nah. Eh saya ha, tak masuk selesai. Ha, kena tengok video, kena tengok video lama tu. Bu Ustaz oh. bukan tak bagi ikut kalau sekali-sekali bukan, cuma ada nanti akak akan tanya soalan-soalan yang kita dah jawab. Oh, okey Minta oh. maaf Ustaz Jadi, akak kena tengok Kena tengok video Okey, tak apa Akak kena tengok video ya Okey okay. Jadi, Ustaz. yang membezakan tadi Bukannya Bukan baris bari depan, baris bawah tak Yang membezakannya Ialah huruf waw Azor Kan waw nun Ya yeah? uh, Tapi Azor Ya nun Bukan nun yang berubah Yang berubahnya waw dengan wow. ya tu Ya, yeah. uh, okey Ada okay. lain? Silakan, Ustaz. tadi saya pun nak tanya tadi Ustaz yeah. Kita bermaksud lakin biasa ke awal ayat tapi lakinah yang tak pernah ayat ataupun dia lakin pun juga. boleh tak Boleh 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 Yang membezakan dia adalah kesan kepada noun selepas tu Itu je beza dia dia boleh duduk di awal dia boleh duduk di tengah tak ada masalah setakat yang ustaz perhatikan boleh ya yeah? ha cuma sama ada dia Jadi... mengubah bentuk noun atau tidak tu je Okey, ada jadi, lain silakan. Jadi uh, ni uh, jadi bila mereka akan guna lakin and bila mereka akan guna lakinna? Macam tadi lah ya. Kalau kalau verbal akak kena faham semua ni. Ya yeah. ha. Macam tadi lah ya. kalau faham. kita nak mengubah bentuk, kalau nak mengubah bentuk kita guna lakinna. Kalau tak nak mengubah bentuk kita guna lakin. Ya yeah, Dan biasanya lakinah tu Merujuk kepada noun dua-dua okay. Contoh, Contoh Hashim Jadi kan Cuba tengok uh, ayat ni uh -huh. Hashim pun noun Zaidun Zai pun noun Yang ha. tu saya faham uh, Okay clear jadi, Bila nak guna dari, lakin uh, yeah. Jadi it's just dari segi usage dia lah Betul okay. yeah. Lakin okay. tu dia ada Lakin tu dia ada makna Makna taukit kat situ Dia ada makna taukit Taukit tu maknanya akan tetapi tu kan sebab dia ada nun taukid. Nama nama nun tu pun nun taukid juga. Tapi nun taukid sakilah, nun taukid berat. Nun yang kecil ni pun, yang ada sukun ni pun kita panggil nun taukid juga. Ya, tapi nun taukid ringan. Kalau walakinah ni nun taukid berat. Ya, dalam tajwid tu ada taukid ringan dan ada taukid berat. Dan taukid berat tu memang menunjuk kepada penegasan. Memang pasti dia ada ada makna penegasan kat situ. Ya, ha. tapi kalau lakin saja dia nak menunjukkan perbezaan antara hashim dengan zaid. Ya, ha, memang dia nak tunjukkan perbezaan, tapi tidak ada perubahan pada zaid tu. Ya. Ha jadi kalau kita tanya bila sesuai guna untuk lakin? Lakin ni kalau kita bandingkan dua-dua manusia. Ya, dua-dua benda hidup. Tapi kalau kita nak sebut dia punya sifat saja, contoh ha dia punya perbuatan macam ayat nombor dua ni kan? Ya, poin nombor dua ni ya yeah, it may also be used in verbal sentence ah ha, kalau dia verbal kat mana verbal sentence tu la yashurun la yashurun la yashurun ni verbal sentence kerana dia tidak bermula dengan noun ya yeah, ha, nanti tuan-tuan kata tapi dia mula dengan la sebab la tu tidak dikira sebagai permulaan memanglah nampak dia permulaan tapi kita kira sama ada dia noun ataupun verb saja jadi selepas la apa dia selepas la yashurun yashurun tu apa yashurun tu adalah adalah verb. Jadi oleh kerana perkataan yang keduanya adalah verb, maka ayat tu dianggap sebagai verbal noun. Dia bukan eh, verbal sentence, dia bukan nominal sentence. Ya, sekali lagi usah ulang. Ayat ni kita tengok, ya. Permulaan dia tu apa? Kalau dia mula dengan noun, macam nama orang, nama negara, nama binatang kan, ya. Ha, itu kita panggil nominal lah. Ayat dalam bahasa Arab ni ada dua je. Bermula dengan noun, bermula dengan bermula dengan verb. Macam bahasa Melayu, semua mula dengan noun. Tuan-tuan perasan tak bahasa Melayu? Ya? Yeah. Dia tak ada mula dengan verb, tak ada. Ya? Yeah. Azan ya, eh. kita bagi laluan kita azan ya. Eh. Allahu Akbar. Thank mm -hmm. Okey. Ada soalan ya? Yeah. Sekali lagi. La tadi ya, la yash urun. Saya ulang balik ayat uh, point nombor dua ya. Jadi it may also be used in verbal sentence ya. Yeah. Ha, jadi sentence ada dua. Sentence dalam bahasa Melayu ada satu aja. Ahmad pergi ke pasar. Senjasa Ahmad. Ya. Yeah. Muhammad makan nasi. Ya, yeah. imam solat di masjid. Dia mesti mula dengan noun dulu. Itu kita panggil nominal sentence nominal tu maknanya mula dengan noun. Tetapi kalau bahasa Arab dia boleh dua-dua. Ahmad pun boleh duduk depan, ya. Kemudian apa ni apa? Aa, perbuatan pun boleh duduk depan, tak ada masalah. Ya, ha kita kata la yashurun boleh. Ya, ha. Kita kata home la yashurun. Mereka tidak, dia ya, tidak menyedari contoh. Tetapi ya, bahasa Melayu tak boleh. Ya, Bahasa Arab dia boleh dua-dua. Sebab tu dia ada konsep yang nominal sentence dengan verbal sentence. Untuk verbal sentence, ya, yeah, biasa digunakan lakin. Ataupun walakin. lakin. Wow ni untuk tambahan saja makna dan kan. Ya, yeah, lakin. Biasanya diguna lakin. Tapi kalau nak guna la, lakinah boleh tak? Boleh, ya. Yeah? Tapi tak ada beza guna lakin dengan lakinah. Kerana dia tidak mengubah noun dia. Ya, yeah? pasal apa tak mengubah noun? Dia tak ada noun. Dia, dia nama pun verbal sentence. Jadi bila dia verbal sentence, dia tak ada subjek. Subjek tak ada. Bila subjek tak ada, pasal apa kita nak guna lakinah tak perlu. Guna lakin saja. Nak guna lakinah boleh. Ya, tetapi dia tidak memberi kesan apa-apa. Ha, jadi dalam bahasa Arab, bila dia tidak memberi kesan, maka kita balik pada pada lakin saja. Bukan lakinah. Tapi kalau noun, noun kena guna lakinah untuk nampak perbezaan dia. Itu je lah cerita dia. Okey, boleh? Okey, faham. Nasi Ustaz. ya yeah. yeah, sama. Silakan ada lain, ya, soalan lain. Jadi kalau tidak kita tengok nombor dua ni, ya. Walakin akan tetapi, ya. Ha. Walakin, ya, nun taukid juga tapi taukid ringan. Kalau nun sukun taukid ringan, nun syadda taukid berat. Ya, walakin la yashurun akan tetapi mereka tidak menyedari, ya. Lakinna dengan lakin, ya, dua-duanya boleh diguna untuk membetulkan atau merubah statement asal ya ha, statement asal tu maknanya seolah-olah ya macam ayat tadi ya macam ayat Hashim ni ustaz ulang balik seolah-olah pertama ni Hashim mujtahidun ya wa zaidun mujtahidun juga seolah-olah ayat tu macam tu Hashim seorang lelaki yang rajin ya zaid juga seorang lelaki yang rajin ha, itu statement asal tapi bila orang buat kajian orang buat apa ni apa kita panggil buat penyiasatan Oh, dia kata Hashim aja yang rajin. Ya, yeah? ha, Zaid tak rajin rupanya. Ha, maka barulah kita masukkan walakin kat situ. Tak boleh guna wow saja kan? Kena guna walakin. Bila kita guna walakin, Zaidun tu kena ubah menjadi Zaidan. Sebab apa? Sebab lakin tu dia punya fungsi macam inna. Ya, yeah? ha. Kalau inna dia mengubah baris noun yang datang selepas dia. Lakin juga mengubah baris noun yang datang selepas dia. Mana noun tu? Zaidan asalnya Zaidun. Angkara, ya, Angkara. Angkara, ya, asalnya Angkaru. Pasal apa jadi Angkara? Pasal Inna, Inna mengubah bentuk Angkaru menjadi Angkara. Begitu juga Lakin mengubah bentuk Zaidun menjadi menjadi Zaidan. Itulah ya, kesamaan fungsi dia, fungsi dia. Tapi maknanya bezalah sebab Inna sesungguhnya. Ya, Lakina akan tetapi. Maknanya memang beza. Tetapi fungsi dia tu. Dia juga menyebabkan dua-dua noun itu menjadi menjadi apa kita panggil menjadi fathah ataupun tanwin fathah bergantunglah ya ha. jadi kalau angkara dia tak boleh lah tanwin angkaron tak boleh pasal dia first noun first noun mana boleh tanwin ya alif lam pun tak boleh ha. tapi kalau zaidan dia bukan dia dia tak ada first noun second noun sebab dia adalah sebiji je ya dia bukannya compound noun kalau compound noun yang ada yang nampak perubahan tu ya ha. tapi kalau dia dia apa? Dia kita panggil single noun. Ya, yeah, single noun. Bukan bukan singular ya. Yeah. Singular tu uh, bilangan. Single tu maknanya dia bukan compound noun. Dia bukan compound noun, ya. Yeah, kalau compound noun kan bergabung dua. Ya, yeah, kita kata rumah cikgu kan bergabung. Ya, yeah, rumah mayat bergabung. Ya, yeah, kita kata kereta ustaz bergabung. Ya, yeah, kampung kampung Ahmad kan bergabung. Ya, yeah, tapi kalau kita kata Ahmad saja dia single noun single noun. Kampung saja single noun. Dia bukan compound. Boleh tak faham penonton? Ya. Yeah. Peroraga okey tak? Boleh tak? Alhamdu Alhamdulillah, Ustaz Terima kasih. Okey. Ya yeah, sama-sama. Yeah. Okay, ya, okey lain ada sister siapa lagi ya? Yeah. Samila ya, yeah. ada sister ada siapa lagi tu? Yang kat situ ya. Yeah. Ajar Zainab ada soalan? Silakan. Uh, ada apa yang saya boleh bantu? Maknanya lakin tu kita guna bila ayat tu tak ada noun ni Ustaz. Kebiasaannya, betul. Terima kasih. Ya, sama. Okey, kalau tak ada soalan, ya kita pergi ka'ana. Ka'ana, sebab banyak jumpa dalam Quran ni. Ya, lakinna, hmm. lakin, ya, ha, inna, anna, ya, ka'ana. Ni ka'ana pula. Ka'ana, ya, ha, ka'ana ni ada ka depan. Ka mana seperti, ya anna bahawasanya ya dia bukan inna dia tak ada ka inna tak ada ya yang ada ka anna ka anna it is one of the sisters juga dia punya dia punya fungsi juga mengubah baris noun ya ha macam inna juga makna berbeza kalau inna sesungguhnya ka anna ya apa ka anna ya kita akan tengok ya dia punya terjemahan dia ya ha jadi seolah-olah macam ya and so The noun following it is mansub. Mansub tu maknanya baris dia. Contoh, ka'anna toliba. Nampak? Macam inna juga. Ina to ina toliba. Ka'anna atau liba ka juga. Pasal apa? Pasal dia mengubah baris noun. Daripada domah menjadi fathah. Ya? Ha, jadi, ayat asalnya atau maridun. Asal ayat dia, atau pelajar itu, pelajar lelaki itu, maridun sakit ya atau libu asalnya ya maridun tapi bila kaanna masuk dia mengubah baris. atau libu menjadi atau liba ya inna mengubah inna atau libu atau liba lakinna atau libu atau liba tiga-tiga tu mengubah baris noun daripada domah menjadi menjadi fathah maridun tak lah. sebab maridun adalah predikat dia yang berubah itu ialah dia punya subjek. Subjek dia yang berubah. Pasal apa kita kata subjek? Bukan dua. Sebab kalau dua, dia datang kepada ayat apa ni, verbal. Kalau dia subjek, dia masuk pada ayat nominal. Tuan-tuan dapat tak tu? Ada dua kan? Ayat ada dua. Ayat yang mula dengan noun, nominal. Ayat yang mula dengan verb, verbal. Ya, ha. Ayat yang mula dengan noun, noun tu apa dia? Noun tu subjek lah. Ya, tapi kalau ayat yang mula dengan verb, mana dia ada subjek? Tak ada. Jangan carilah. Memang tak jumpa. Sebab yang ada subjek, hanyalah nominal sentence saja Kalau verbal sentence, ada subjek? Tak ada subjek. Tak pernah ada subjek pada verbal sentence. Ustaz, eh, tapi ada noun, Ustaz. Macam mana? Uh, yang ni, uh, jumlah filia dengan jumlah ismiah ke, Ustaz? Ya, yeah, betul lah tu. Okay, terima kasih. Ya, yeah, sama. Ya, yeah. sebab failure tu verbal lah. Kalau apa ni ismiah, ismiah tu nominal lah itu je beza dia. Ya, yeah? bukan beza apa, beza bahasa je. Ya, yeah? satu bahasa orang putih, satu bahasa Arab. Ya, yeah? ha tu je beza dia. Okey, ada lain, silakan. Sebab bukan semua dalam grup kita ni belajar in Arabic, ya. Yeah? Ha, jadi jadi sebab kalau nak kira bahasa bahasa orang putih lagi senang, ya. Yeah? Kita kata dia verbal, verbal noun ya yeah. ha kalau dia noun nominal ya yeah. tak tahulah tuan-tuan rasa susah ke tak kan sebab mungkin tuan-tuan dah belajar dalam dalam arabik jadi tuan-tuan dah biasa tapi bagi orang yang tak biasa ya yeah, nak menghafal pula arabik tu payah ya yeah. ha jadi english lah ya yeah. sebab kebanyakan orang Malaysia ni kebanyakannya dia english medium ya yeah. ha jadi tak boleh kita sesuaikan lah dan buku-bukunya pun ada konsepnya faham cukup ya yeah. ha walaupun tak tahu ya yeah, ismiah bi kita tak tahu ya yeah, ha. tapi macam tadilah kalau mula dengan verb verbal kalau mula dengan noun nominal ya yeah, ha pasal apa kalau mula dengan verb verbal Ustaz ya yeah. pasal apa mula dengan noun kita tak kata nounal ke tak mana ada okey bukan suka-suka hati kita letak nama dia tu bila noun nominal ya yeah, ha. jangan tuan, tuan kata noun nounal pula ha, jangan ya yeah, ha buat malu orang kampung je kita kata ya yeah, ha. ikut dia punya kaedah dia okey ada apa silakan ada apa nak tanya Ya. Yeah. Sebelum kita menambah lagi. Ya. Yeah. Kadang-kadang ha. Ustaz tak nak menambah sebab takut memberatkan tuan-tuan. Ha. Tapi kalau tak ada soalan, kita kena tambah lah. Ya. Yeah. Ada apa? Silakan. Ya. Yeah. Kak Mas ada apa Kak Mas? Ya. Yeah. Ustaz. Assalamualaikum. Ya. Yeah. Anak tu apa nama? Bahawasanya ya? Apa nama? Bahawasa. Anak. Kak Ana Apa, apa Baha. yang Bahasa. Yang mana? Kak Ana ke? Ana Eh, Kak ni. Nombor tiga ni. Ya. Yeah. kerana ka di depan tu seperti semacam. Kan tu kan asalnya kan apa ni preposition. Ha. Seperti kan preposition. Ya ya Preposition ya. kan ka. Kalau anna tu partikel juga ya yeah, partikel ha. untuk menunjukkan sesungguhnya. Ya yeah. so. Jadi seolah-olah so. seolah seolah-olah so. macam kalau terjemah bahasa Melayunya. Okey. Seolah-olah macam ya yeah. okay. ha. Seolah-olah macam. Ya, yeah. seolah-olah macam tu terjemahan dia. Ya, yeah. ha. Ni orang putih dia kata ni ni ni. Ya. Yeah. It looks as, if. It, it. it looks ha. as if. Okay, okay. Ha, it looks as if terjemahan dia. Ya, okay. yeah. seolah-olah okay. macam kalau bahasa Melayu dia. Cuba tengok balik ayat ya. Yeah. Kita buang kaana dulu ya. Yeah. Kaana ni kita buang ayat ni. Kita tengok atolibu saja. Asalnya atolibu. Eh, atoliba ustaz Asalnya atolibu. Pasal apa sekarang ni atoliba? Pasal kaana tu masuk ke tu menjadi atoliba. Mm -hmm. Ya, pasal apa? Sebab ke tu fungsinya sama macam inna ataupun lakina. Kita ini yang nombor tiga ni kita belajar ni. Yeah. Nombor satu inna, nombor satu apa ni apa kita panggil lam ya mm -hmm. ataupun inna. Nombor dua ialah lakina ataupun lakin. Nombor tiga ke dan nombor tiga dah ni. Yeah. Okay. Jadi asal ayat dia apa? Kita tengok. Atau libu. Ya, buang yang usah highlight like ni atau libu maridun ya yeah. pelajar lelaki itu Saku. nampak macam sakit nampak macam sakit nampak macam ya yeah. ha kalau kita tengok muka lah, ya yeah, kita tanya, apa kan kita kan kalau jumpa kawan kita kata apa ni apa demam ke ha kita tanya dia pasal apa kita kata demam ke sebab kita tengok muka dia macam orang demam hmm. ya yeah. ha kita kata demam ke ya yeah. it looks as if ya yeah. you are sick Ya, yeah? it looks as if you are sick. It look as if the student is sick. Ya, yeah? nampak macam dia tu sakit. Bila nampak macam kita kena letak ke anna. Kalau sesungguhnya dia sakit, inna. Ya, yeah? ha. Tapi kalau bukan bukan kita tak pasti, kita kata ke anna. Nampak macam sakitlah dia tu. Ha, macam itulah dia. Ya. Yeah? Jadi apa ni? Apa kita panggil? Itu yeah, yang pertama. Nombor dua Ya, yeah, dua ayat kat sini, ya. Yeah? Ha. Jadi nombor dua apa? Ka'an naka minal hin. Ya, ka'an naka. Seolah-olah engkau. Tadi ka'an naka saja. Ini tambah ka kat belakang. Mana ka'an naka seolah-olah engkau lah. Ya. Ka'an naka min hin. Minal hin. Seolah-olah nampak macam kau ni daripada India. Ya, pasal apa? Kita dengar dia cakap. Kita dengar dia cakap. Kita kata, ish, ini nampak macam... Nampak macam India ni, kita kata. Ha, macam daripada India. Ya, yeah. kita nak kata dia India Malaysia pun tak ada bunyi-bunyi Melayu. Ya, yeah. dia India India sana. Ya, yeah. daripada apa? Daripada semenanjung India tu, ya, yeah. Indian continent tu, subcontinent. Ya, yeah. kita pun kata you India ke? Daripada India from apa? Are you from India? Kita kata kan. Ha, you are from India, aren't you? Ya. Yeah. Kau daripada India kan? Ha, kita tanya dia, ya. Yeah. Maknanya kita tak pasti. Ya, yeah. kalau kita pasti kita kata innaka minal hin, sesungguhnya engkau daripada India. Ya, yeah. innat taliba sesungguhnya pelajar itu sakit. Nah itu makna kita confirm. Tapi kalau kita tak confirm, tak pasti kaanna. Itu fungsi dia. Boleh tak tuan-tuan? Okey ke? Apa Puan Sri okey? Apa Tansri okey ke? Okey okey. Ha uh, ha faham dah. Faham ya. Okey, ada siapa lagi nak tanya? Silakan. Ya. Yeah. Ada siapa lagi nak tanya? Puan Seri boleh. Puan Seri insun. Okey. Start. Yeah. Ya. Annaka naka min min-al-hin. Yang mana? Annaka an min-al-hin. Sesungguhnya anaka. dia dari India. Ka-an-naka. Ha? ka anaka. ka anaka. Ha. Anaka Sesungguhnya hmm. dia dari India. Is that the meaning? Mana ada sesungguhnya? Ha? Anaka. So, Allah Allah. Seolah-olah dia see. tu. You seem to be from oh. India. You seem. You seem to be India. Yeah. Macam tadi I juga. Ya. Yeah. It looks I as see. if. That, dengar Ustaz Chaudh sebut bahasa Melayunya. Nampak macam. Nampak macam. Ya. Yeah. Nampak macam kau ni daripada India. Nampak macam kau daripada India. Nampak macam yeah. awak daripada India. Kalau tadi. Nampak macam pelajar tu sakit. Nampak yeah. macam tu. Kena ambil. Nampak yeah. macam. Maknanya kita... Maknanya kita pasti tak ada sakit, kan? tak pasti. Kita pasti tak ada daripada pasti India. India, tak pasti. Kita cuma menjangka saja. Ya, yeah. nampak okay. semacam awak ni daripada India. Ya, yeah. okay, ha. boleh. Eh? Okey, ada lain silakan. Ada siapa lagi nak tanya? Ya. Yeah. Ada tak ada? Jadi kalau tak ada kita balik kepada inna, ni yang asal tadi. Yeah. Sebab yang asal tadi lah. Ya, tuasannya tu asalnya la kan? Ya, tapi kita kita apa? Kita bagi tahu bahawa sebenarnya la tu boleh diganti dengan inna. Okey, sekarang kita masuk inna betul-betul. The particle inna tu an inna memang particle lah. Sebab apa dia particle? Sebab dia bukan noun. Kalau dia noun, dia noun lah. Kalau dia verb, dia verb. Kalau noun pun bukan, verb pun bukan, dia jatuh pada mana? Kategori apa? Inna, particle. Inna, yeah, ya. Dia particle. Tak ada tadi istilah lain particle. Particle inna ni digunakan at the beginning of a nominal sentence. Ah, dah jumpa dah ya yeah. dia digunakan masa bila dia digunakan masa nominal sentence nominal sentence ya yeah. apa makna nominal sentence tadi yang tanya ustaz tadi ya yeah. nominal sentence tu adalah jumlah ismiah sama jumlah tu sentence Ismiah tu nominal ya yeah. ha jadi maknanya ayat yang bermula dengan apa ni dengan noun ayat bermula dengan noun dia bukan bermula dengan verb kalau dia mula dengan verb Verbal sentence, sentence. Ya yeah? ha, Verbal sentence Ya yeah? mana verbal sentence ni We e r b a l ni Verbal sentence Verbal ni daripada perkataan apa Daripada verb lah Ya yeah? Sebab dia verb Jadi verbal sentence Ya yeah? Oleh kerana dia noun Maka kita tak kata Nounal sentence Ya yeah? Nominal sentence Ya yeah. <laughs> Jangan buat lawak pula lah Ya yeah? Nounal pula Ya yeah? ha, Orang putih kompom tak faham je Ya yeah? Tobat lahor orang putih tak faham nominal what is nominal ya yeah. pening kepala dia nominal ya yeah. okey yeah. kita tengok ayat pula jadi ya yeah. asal ayat ialah Allahu ghafurun ni asal dia Allahu ghafurun asal dia ya yeah. oh. ha. ma ma mana Allahu ghafurun ni apa ni ini adalah nominal sentence mana dia punya subjek tuan-tuan subjek dia kat mana subjek dia Papa. mana Allah, Allah tu subjek Kalau Allah tu subjek Allah tu subjek Wafu ni jadi apa ni? Sifat hmm. Aba Jadi apa? Orang putih predicate. Yeah. predicate Predicate Ya yeah, daripada kecil tu kan Daripada tangan-tangan 2, tangan-tangan 3 kan dia belajar Subjek, predicate Subjek, predicate Subjek tu ya, yeah, Dia punya Fokus perbincangan predikat tu cerita tentang dia. Ya, ha. Allah itu Maha Pengampun. Jadi fokus dia apa? Allah lah. Maha Pengampun tu ceritanya, predikatnya. Boleh kan? Allah tu ya, ya. dia punya subjek, wafo tu dia punya predikat. Ha lengkap tak ayat tu. Ya eh, lengkap. Ya eh, bila dah ada subjek, ada predikat, lengkaplah ayat tu. Bila dia lengkap, kita nak panggil dia apa jenis ayat tu? Verbal ke nominal? Dah tentulah nominal. nominal. Pasal Allah tu subjek dan subjek tu noun. Ya, yeah? sebab tu nominal. Boleh ya? Yeah? Dia bukan verbal lah kan? Sebab dia ada dua je. Mula dengan verb, verbal. Mula dengan noun, nominal. Okey. Sekarang ni kita nak tambahkan partikel inna ni. Partikel yang menunjuk kepada makna, ya yeah, indeed. Ya, yeah? nak menunjuk kepada makna sesungguhnya. Dan dia duduk di awal ayat lah. Pasal Allahu Ghafur, memang awal ayat. Kita nak letak awal ayat kat mana? Inna sebelum Allah. Bila kita letak inna, inna sebelum Allah, ada tak kesan kepada Allah tu? Allah tu terkesan tak dengan inna? Yeah. Ya. Kesan terkesan dengan inna. Ketukar. Tukar. Yeah. Ketukar. Tukar. Apa Tukar. jadi? Tukar. Ha, apa jadi pada Allah? Dia, dia Baja. punya baris. Allah baris Allah. cakap, Allah baris cakap Arab apa? Ha. Baris. Baris dalam bahasa Arab itu panggil apa? Baris itu. Harakah. Ha, dia harakah. panggil harakah. Ya, yeah. harakah ada dua kan? Ya, kalau Kak, apa mazidah ada dia dia diingat. Ya, harakah ni menunjuk pada makna baris, baris fathah domah tu satu lagi harakah merujuk kepada berapa bacaan harakan. harakat panjang yang, pendek. panjang pendek bacaan, betul. Ya, okey. Jadi bila masuk inna, inna takkanlah baca Allahu lagi. Innal inna allahu. tak boleh. Inna allaha. Ghafurun terkesan tak? Ghafurun tak kesan. Pasal apa? Ghafur tak kesan. Sebab ghafur tu predikat. Predikat tak terkesan dengan ina tu? Yang terkesan dengan ina apa tuan-tuan? Apa dia? Yang terkesan dengan ina? Subjek. Oh, subjek. Ya, yeah? ha, subjek yang terkesan. Jadi yang terkesan hanyalah subjek. Tapi katalah ya, yeah, kita nak letak pula nak bagi tahu sesungguhnya Allah itu ya yeah, pasti rafur. Ah, ha, macam mana kita nak buat? Ina dah duduk depan. Kita letak lam kat belakang. Laghafur. Hmm. Adakah ghafur tu berubah bila kita letak lam dekat depan dia? Tak. Berubah tak baris dia? Tidak. Dia tak berubah. Tak. Dia tidak tak berubah. berubah. Ya. Pasal lam itu hanya mengubah makna tetapi tidak mengubah baris. Tuan kena faham. Bahasa Arab ni dia ada dua. Dia mengubah mengubah baris, ya, dan mengubah makna. Satu lagi dia tidak mengubah baris dan tidak mengubah makna. Ha. Ya. Ha. Jadi kalau inna dia mengubah baris dan dia mengubah makna juga. Ya, sebab inna makna sesungguhnya Allah itu. Ya, ha, Ada mengubah, mengubah makna. Maknanya ada makna sesungguhnya. Tapi barisnya berubah. Ya. Inna Allah. Tak boleh inna dah Tapi ghafurun. Ghafurun tidak berubah. Kalau kita letak lam dekat depan rin tu. La ghafurun. Maknanya berubah. Ya, sesungguhnya Allah itu pasti. Sesungguhnya Allah itu pasti maha pengampun. Tetapi adakah dia mengubah baris? Tak mengubah baris. Boleh, tuan-tuan? Ha, kalau boleh, kita tengok yang terakhir. Ya, ha, dia ada banyak lagi ni, panjang. Ya, ha, Kita ambil yang terakhir saja untuk hari ni. Ya, ha, Apa dia? Alkitab sahlun pula. Ya, ha. Jadi asalnya Alkitabu sahlun. Kitab itu sahlun. Apa makna sahlun? Senang. Easy. Ya, kitab tu senang. Senang kita kata kitab ni. Ya, kitab yang kita belajar ni senang lah Ustaz. Al-Kitabu sahlun contohlah ya. Yeah. Ha. Jadi mula-mula tu nampak macam susah tak? tapi bila dah baca-baca nampak senang pula. Alhamdulillah lah. ya. Yeah. Kita nak kata pula ya. Yeah. Ha. Ada orang kata eh dah lah kitab ni susah. Eh tak. Macam mana kita nak nafikan dia? Menambah inna di depan. Innal Kitabah sahlun. Ya, yeah. inna al -kitabah. Pasal apa tak baca al-kitabu? Pasal dia terkesan dengan ya, inna tu. Ya. Yang terkesan subjek ke predikat? subject subject okay. yeah. predikat terkesan predikat tak terkesan. terkesan kalau kita nak ubah makna predikat tu nak bagi makna sesungguhnya ataupun pasti tambah je lam yeah. tetapi dia tidak mengubah baris sahlun tetap sahlun ya yeah? ha jadi yang kita belajar hari ni ya yeah? ada lakina ada ka'ana nombor empat ada inna yang tiga ni dia mengubah baris dia mengubah baris dan dia mengubah makna ya akan tetapi ya ada makna seolah-olah macam ya ha, nampak macam budak ni ya sakit nampak macam budak ni sakit tengok muka pucat sebenarnya dia tak sakit cuma dia belum sarapan lagi dia belum sarapan dia nampak macam sakitlah ya kemudian ya kita kata inna inna sesungguhnya sesungguhnya itu makna pasti ya tetapi inna hanya masuk di mana pada subjek saja predikat tak masuk Ya, ha, boleh tak inna di depan inna di belakang? Tak boleh. Inna di depan sudah. Ya, boleh letak anna di belakang. Nak letak anna tu boleh, ya, tapi tengok situasilah. Kita tak masuk lagi. Ya, ha, biar biar dulu. Nanti bila kita jumpa baru kita masuk. Setakat ni kita tahu inna di awal ayat dan dia mengubah subjek saja baris. Tetapi dia tidak mengubah predikat. Yang boleh mengubah predikat apa benda? Ya, benda lain. Nanti kita akan tengok. Kalau setakat huruf lam saja, dia tidak mengubah dia tidak mengubah baris tapi dia memberi makna lain tak? ya eh ha yeah. uh, instead of kita kata sesungguhnya Allah itu pengampun ha uh, jadi sesungguhnya Allah itu pasti ada tambah pasti pula mana indeed mm -hmm. ya yeah, sesungguhnya adalah maha maha pengampun habis dah tuan itulah cerita hari ni ya yeah, ada apa sebelum sebelum kita tamat ada apa nak tanya silakan so, Saya nak try sikit boleh tak ya yeah. untuk ayat yang tadi Uh, kalau saya tambah lam, so dia akan uh, dia akan menjadi Inna kita balasahlun. Inna Inna kita ba balasahlun. Ba la, la, la tak panjang ya. Eh? Innal kita ba lasahlun. Lasahlun. La jangan baca innal kita la. La tu jadi nafi pula. Ya, okay. yeah, jangan jangan panjang. Pendek je. Okay. Okay. Ya, silakan. Yang lain? Ada apa-apa? Kalau ada soalan? Ya. Yeah. Ada apa lagi? Tan ada apa? Tak ada. Kalau tak ada. Jenis, tak tak okay, ada. Insya Allah, nanti saya tengok yang video sebelum-sebelum ni. Ha, tengok. Dah datang ya. lewat. Dah masuk lewat tadi. Ya, tak ada masalah. Ya. Yeah. Ha. Jadi kita baca apa berniat untuk mendengar balik mengulang kaji balik Ah ha, itu pun ya yeah. dan minta Allah mudahkan kita memahami pelajaran Selalu kena minta. Ya. Doa kita selalu. Antaranya ialah, Ya Allah, aku nak faham ya, bahasa Quranmu ni, Ya Allah. Ya. Ha, dengan sebab aku faham, insyaAllah aku lebih tunduk padamu. Minta dengan Allah. InsyaAllah Allah bagi tuan -tah. Ya. Bangun malam. Ya. Rajin bangun malam. Dan doa. Ya. Soal sungguh-sungguh pada Allah. Ya. Kenapa kita belum dapat sangat? Dah dapat, tapi belum dapat sangat. Sebab mungkin kita tak all out minta dengan Allah. Kita minta dengan Allah, Allah akan bagi. Percayalah tuan-tuan. Ya, sebab tempat bergantung mana ada tempat lain? Tempat bergantung ke kan Allah. Ya, kita minta insya-Allah Allah bagi. Ya, Allah bagi mudah. Okey, tuan-tuan sekadar tu, terima kasih pada apa ni? Persatuan apa ni Wanita Islam Prihatin, ya, juga kepada kita punya Kak Jamaliah yang membantu ya menjadi host pada hari ini. Dan pada semua, ya, tengok balik, ulang-ulang kaji balik, baca balik sebab buku dah ada. Kalau yang belum print out, sila print out, baca balik, ulang balik, ya. Wassallallahu ala sayidina Muhammadin وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته